Beratnya beg ni. Kau tak rasa berat kau? Itulah beg tu, berat tu. Kalau baiknya kalau ada tempat yang kan? Apa benda tu? Ish, banyaknya kotak bawah. Apa dah boleh buat dengan semua ni? Dia merupakan pengantar mengira pada awal ataupun Cikgu, ya Pucandi ada apa? paparan kurang jelas lah cikgu. Kelas ni cepat sangat. Oh, you all nampak tak jelas ke? Betul lah. Kelas ni nampak terang. Maybe kamu semua ada ada idea macam mana nak mengatasi masalah ini? Cikgu, kemarin saya ada terjumpa raga-raga buah yang dibuang di belakang dewan asrama. Jadi, apa kata kita gunakan raga-raga itu untuk menyelesaikan masalah kita? Okey, bagus. Mungkin kamu dan rakan-rakan yang lain boleh mencipta satu produk inovasi untuk menyelesaikan masalah ini. InsyaAllah, cikgu, kami akan cuba yang terbaik.